Assalamualaikum dan salam sejahtera. Tutorial kita pada kali ini, saya akan kongsikan kaedah untuk kita dapatkan pandangan perspektif bahagian dalam bangunan seperti ini. Okay. Dan kita akan render perspektif ini, di mana sebelum itu saya akan tunjukkan kaedah untuk kita meletakkan artificial lighting, ya. Okay, maksudnya ialah kita letakkan lampu-lampu di dalam bangunan tersebut, ya. Dan hasilnya nanti kita akan dapat perspektif. Saya akan tunjukkan dua contoh perspektif, iaitu yang pertama ialah perspektif di hari siang, ya. Okay, di hari siang, di mana ada cahaya matahari daripada luar dan juga lampu di siling ini bernyala, ya. Okay. Dan satu lagi ialah suasana di waktu malam, di mana tiada cahaya daripada luar dan hanya lampu di siling yang bercahaya serta lampu berdiri ini, ya. Ada sedikit cahaya di sini, ya, seperti ini di sini. Okay. Jadi untuk itu teruskan bersama dengan saya sehingga ke penghujung tutorial ini. Adalah tugasan yang telah kita laksanakan sebelum ini, sebuah pejabat, ya. Jadi sekarang saya akan tunjukkan cara untuk kita menyediakan satu perspektif bahagian dalam bangunan, ya. Okey, untuk perspektif ini kita akan pergi kepada view, kita ambil 3D view dan pilih kamera, okey, kita pilih kamera. Okey, dan letakkan kamera di bahagian dalam dan halakan ke bahagian yang hendak kita lihat, ya. Okay, sebagai contohnya, saya ingin melihat kawasan ruang menunggu ini. Okay, jadi saya akan memilih angle daripada sini, okay, dan saya halakan ke bahagian ruang menunggu tersebut, ya. Okay. Dan inilah kawasan yang saya dapat lihat, okay. Dan kita boleh ubah, sedikit dia punya view dia, okay. Kita boleh besarkan sedikit, okay, supaya boleh nampak lebih luas, pandangan dia, okay. Okay, jadi ini adalah contoh perspektif yang saya inginkan, ya. Okay. Maka ini adalah perspektif yang telah disediakan. Okay, seperti biasa bila kita telah dapat menghasilkan satu perspektif, okay, di bahagian 3D views di sini akan keluar satu view yang baru, 3D view 2 ni. Okay, jadi ini adalah untuk perspektif kita, ya, view untuk perspektif kita. Okay, dan kalau yang ini adalah yang sebelum ni lah, yang bahagian luar, okay, yang ini adalah perspektif dalam, ya. Dan paling mudah kita akan namakan dia lah di sini, ya. Contoh yang ini kita renamekan dia sebagai sebagai perspektif luar, dan satu lagi tu adalah perspektif dalam, ya. Bahagian dalaman dari segi pencahayaan itu sangat penting, ya. Okey, jadi memandangkan kita belum mengisi apa-apa artificial lighting di sini. Jadi sekarang saya akan tunjukkan cara untuk meletakkan lampu-lampu artificial di dalam bangunan, ya. Okey, bagi tujuan meletakkan lampu, okey, jika kita lihat di ruang ini, lampu yang paling sesuai adalah lampu di bahagian siling, ya, di bahagian siling. Dan mungkin juga ada lampu yang berada di tepi-tepi sini, ya. Okay, yang sesuai untuk kita hiaskan ruang dalam kita. Okay, jadi pertama sekali saya akan tunjukkan cara mengisi lampu di siling, ya. Okay, jadi untuk itu kita perlu pergi kepada ceiling plan, ni, ya, ceiling plan, ground floor level, ya.
Okey, jadi ini adalah ceiling plan kita yang telah kita sediakan, dan ini adalah grid untuk ceiling plan kita. Okey, jadi kalau kita ingat lagi, pandangan kita adalah daripada sini menghala ke sini ya. Okey, seterusnya kita perlu download lampu yang sesuai untuk kita letakkan di ceiling ya. Okey, jadi cara kita download ialah kita pergi pada architecture, okey, pergi kepada komponen, place komponen yang ini ya. Okey, dan kita load family. Load family, dan kita cari ya, okey, di bahagian okey, kalau saya kembali semula untuk ini, okey, kita akan dapat libraries kita adalah yang ini. Okey, dan kita pergi kepada matrix. Okey, dan kita pilih lighting ya. Pilih lighting di sini. Okey, lighting, ambil architectural dan kita pilih internal. Okey, internal, dan di sini ada beberapa pilihan lampu yang boleh kita pilih di sini. Okey, jadi untuk ceiling saya akan pakai lampu, kita akan tengok di sini, okey, lampu yang ini ya, parabolic rectangular yang ini. Okey, saya pakai yang jenis yang ini. Okay, saya klik open. Okey, dan inilah lampunya. Okey, dan saya cuma perlu letakkan saja di bahagian ceiling ya. Okey, sebagai contohnya saya letak di sini. Saya letak di sini. Okay, sebab saya cuma mau melihat di bahagian ini saja sebagai contoh ini sebagai contoh. Okey. Dan kita tekan escape untuk keluar daripada arahan tersebut. Ini kalau kita nak kemaskan dia, sebab dia tidak berapa cantik ya duduk di dalam ni. Okey, kita boleh kemaskan dia dengan cara kita klik pada lampu ni. Okey, dan kita pergi align. Okay, kita ambil garisan ceiling dan ambil garisan lampu ni ya. Ya, jadi dia akan ikut ya. Okey, kita ambil garisan ceiling yang ni dan kita klik pada garisan lampu ni. Jadi dia akan ikut dah. Okey. Jadi kita boleh buatkan untuk semua lah ya. Kita okey. Okay, kita sudah dapat meletakkan lampu di tempat yang sesuai Okey. Jadi kalau kita lihat kepada interior perspektif balik pada 3D view ni, interior perspektif. Okey, dan kita sudah nampak ada lampu di atas ni ya. Okey, lampu di bahagian atas ni dia elok saja dia terletak di tengah-tengah ceiling ya. Tengah-tengah panel satu ceiling ni. Okey. Jadi ini adalah untuk lampu di ceiling. Sekarang saya akan kongsikan pula cara untuk meletakkan lampu di, katakan di sini ada lampu yang ini, lampu yang berdiri di sini, di bahagian sini. Okey, jadi saya untuk itu kita pergi pada ground floor level. Okey, di sini. Okey, dan saya pergi kepada architecture, component, place a component. Okey, jadi saya load family. Dan cari lampu lain yang lebih sesuai Okey, sebagai contoh saya memilih lampu yang ini ya, floor lamp hemispheric. Okey, saya pilih yang ini. Okay. Dan saya letakkan dia di penjuru sini satu dan penjuru sini satu Okey, dan tekan escape untuk keluar daripada arahan. Okey, dan saya lihat kembali kepada interior perspektif. Okey, dan ini kelihatan lampu ya. Okey, sudah ada lampu di sini, dua lampu di sini ya. Okey, jadi untuk tutorial ini saya cuma kongsikan dua jenis lampu saja. Yang lain tu konsep dia adalah sama lah. Okey, boleh ambil saja mana lampu-lampu yang sesuai dengan reka bentuk masing-masing ya. Okey, selepas kita dah siapkan yang ini, okey, kita pergi kepada render render, kita di view dan ini render. Okey, kita render. Ini adalah option bagi render. Okey, jadi setting kita di sini ada berbagai setting. Okey, untuk kali pertama kebiasaannya kita pergi kepada draft dahulu kita nak lihat hasil perspektif kita nanti, pencahayaan bagi perspektif kita nanti.
Okey, kemudian dari segi output setting ni dia lebih kepada sama ada kita untuk print ataupun untuk kita sekadar tengok di komputer ya. Okay, jadi kita cuma nak lihat di secara soft copy, jadi kita pergi pada screen saja ya. Okey, dan di sini untuk lighting di sini scheme ni kita lihat ada beberapa pilihan di sini. Okey, jadi kita lihat pada interior ada 3 jenis pilihan, sama ada kita nak guna matahari sahaja ataupun kita nak guna matahari dan artificial dan lampu ataupun lampu saja. Okey. Jadi untuk kali ini saya nak menggunakan katakan ini adalah waktu siang ya, waktu siang. Jadi saya perlukan matahari dan juga saya perlukan lampu ya. Jadi saya nak dua-dua sekali ya. Jadi kalau ada matahari ni maksudnya nanti tingkap ni akan nampaklah ada cahaya daripada luar ya. Okay, jadi saya gunakan sun and artificial. Okay, sun setting ni kita boleh set matahari kita lah. Okay, kedudukan matahari kita. Okay, jadi yang ini boleh cubalah nanti ya. Okay, dan background maksudnya keadaan latar belakang kita. Okay, tapi sebab ini duduk di interior dalam, jadi luar tu kita tak nampak. Jadi yang ni boleh abaikan, boleh kita boleh guna apa saja yang ada di sini. Okey, untuk image ni yang ni kita kena adjust nantilah ya. Okey. Okay, saya cancelkan dahulu. Okey, dan ini saja, jadi kita cuba render ya. Kita cuba render, kita lihat hasilnya. Okey, jadi inilah hasil render kita ya, render untuk yang ini. Okey, jadi kita boleh lihat di sini, cahaya matahari sudah ada daripada luar. Lampu kita yang ini pun yang di sini pun telah menyala ya, lampu ni telah menyala di sini. Okey, jadi sekarang ni kalau kita lihat di sini, lampu untuk yang ini dia tidak berapa jelas kelihatan ya. Okey, jadi kita kena buat sedikit adjustment pada keterangan untuk lampu yang ini ya. Okay. Jadi kita keluar semula untuk lampu yang ini. Okay, dan kita klik di lampu ni dan kita cuba edit type kita edit type. Dan jadi bila kita lihat di properties bagi lampu tersebut ya. Okay, untuk sheet material dia menggunakan plastik ya, menggunakan plastik. Jadi dia tidak kita kena lihat dari segi dia punya transparansi dia. Okey, jadi transparansi dia 58% ya. Jadi dia maksudnya cahaya tu tidak keluar dengan banyak, hanya separuh saja cahaya yang akan dikeluarkan. Okey, dan bila kita lihat di sini dia voltage dia 120 volt dan voltage ni adalah 100 ya. Jadi ini sebenarnya adalah lampu yang sebenar, yang lampu yang betul. Okey, jadi kita boleh ubah kita boleh ubah, tapi bila kita ubah tu dia dari segi informasi ni sudah larilah, sudah tak betul ya. Okey, sebab kita bila kita menggunakan Revit ni informasi tu perlulah tepat ya. Jadi dari segi lampunya memang itulah saja lampu dia. Okey, cahaya dia memang tidak terlalu kuat ya. Okey, jadi saya keluar. Okey, saya keluar daripada sini. Jadi sekarang saya cuba untuk render dalam suasana yang malam suasana yang malam. Maksudnya tiada matahari ya. Jadi lampu di sini akan kelihatan gelap di tingkap akan gelap. Okey, jadi kita pergi pada view, okey, render. Okey, kita tukar di sini scheme ni interior artificial only ya. Okey, kita pilih yang ini, saya pilih yang ini pula. Okey, dan kita cuba render
Okay, sekarang ni ini adalah suasana malam. Okay, kalau kita lihat tingkap dia sudah gelap. Okay, maksudnya tiada cahaya di luar. Dan kalau kita lihat di lampu ni, lampu untuk yang ini, kita akan nampak sedikit cahaya di sini. Okay, cahaya di sini. Maksudnya ini adalah dalam keadaan sebenarnya beginilah pencahayaan bagi lampu yang ini. Okay. Jadi sekiranya anda rasa tidak sesuai dengan reka bentuk ruang dalaman bangunan ini, anda boleh tukar lampu ini dengan memilih lampu jenis yang lain. Okay. Dan render. Sekarang kita cuba render pada kualiti yang lebih tinggi. Okay, kita pergi pada view, render, okay, dan kita pilih setting di sini adalah yang terbaik lah. Okay, yang terbaik. Dan contohnya di sini adalah kita buat sebelah sun dan artificial, maksudnya di sebelah siang juga. Okay, dan ini kita tekan render. Okay, bagi render perspektif yang ini, Revit mengambil masa hampir 1.5 jam. Okay, ini semuanya bergantung kepada keupayaan PC ataupun laptop masing-masing. Okay, jadi sekarang ini adalah yang perspektif yang telah dirender pada kualiti yang best, yang terbaik lah. Lepas kita dah siap render ni, kita boleh save to project ataupun kita export. Okay, save to project ni maksudnya dia akan simpan di dalam project Revit kita ni. Okay, sebagai contoh saya klik pada save to project. Okay, kita boleh namakan dia. Sebagai contoh di sini adalah interior perspektif 1. Okay, saya tekan OK. Okay, dan ianya akan berada di sini. Okay, di rendering ni. Okay, akan keluar satu sub view di sini. Okay, rendering, dan akan ada interior perspektif 1. Okay, dan kita juga boleh export. Kita boleh save as sebagai file yang lain bagi view ini sahaja. Kerja merender ni memang mengambil masa yang lama. Dia sangat bergantung kepada keupayaan komputer ataupun laptop kita. Selain daripada kita render di komputer kita, kita juga boleh menggunakan cloud yang telah disediakan oleh pihak Autodesk. Okay, yang mana kita cuma perlu sendkan saja gambar kita ni. Okay, view kita ni kita sendkan kepada Autodesk, dan Autodesk akan membalas kepada kita melalui email. Melalui email dia akan hantar kepada kita perspektif yang telah di render. Okay, jadi cara dia senang saja. Kita pergi pada view ni, dan di sini ada render in cloud. Okay, dan kita perlu sign in di sini. Okay, sign in, dan bagi mereka yang belum ada akaun dengan Autodesk, perlu berdaftarlah dengan Autodesk. Okay, sign in di sini, dan mereka akan hantar semula kepada kita melalui email. Untuk pelajar, kalau kita daftar dengan Autodesk adalah percuma, dan dia mengambil masa biasanya dalam 1 hari lah untuk kita terima balik perspektif yang telah dirender. Okay, dengan itu saya mengucapkan berbanyak terima kasih kerana sudi menonton tutorial saya ini, dan sehingga kita berjumpa lagi di tutorial yang berikutnya. Sekian, terima kasih.